Kali ini program tersebut mendekati golongan sasaran mereka, Bandar Wanita di Penjara Kajang. Program bulanan yang mendapat kerjasama Kedutaan Amerika Syarikat di Malaysia itu bertujuan memperkasakan wanita untuk terlibat aktif dalam bidang keusahawanan. Belum tu memang kita buka tapi tak berapa aktif lah, baru bermula. Memang jangan sekejap lah, kadang dia orang datang tak tahu, dia orang tahu daripada Facebook. Lepas tu buat appointment pun dari Facebook, so internet memang efektif.